Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabihi wa man walah amma ba'd. Tuan-tuan dan puan-puan rahimani wa rahimakumullah yang Allah rahmati lagi Allah kasih sekalian, uh, pertama dan selama-lamanya kita bersyukur kepada Allah. Malam ini merupakan siri yang ke-21 uh, sesi ulang kaji surah-surah di dalam Al-Quranul Karim yang mana kita akan membuat sesi ulang kaji surah Al-Anbiya. Surah Al-Anbiya merupakan surah yang berada pada susunan yang ke-21 di dalam Al-Quranul Karim. Surah Al-Anbiya adalah surah yang berada pada juzuk yang ke-17. Yeah, Juzuk yang ke 17 belas Ayat surah Al-Anbiya uh, Mengandungi seratus dua belas ayat Kesemua sekali Jadi kalau tuan-tuan nak merujuk uh, Di dalam Al-Quran eh, Surah Al-Anbiya Ia berada pada muka surat tiga ratus dua puluh dua Sehingga muka surat tiga ratus tiga puluh satu Baik, jika kita semua sudah bersedia, uh, mari kita mulakan uh, sesi ulang kaji kita uh, membincangkan tentang nama pada kalimah al-anbiya. Okey, al-anbiya adalah uh, kata gandaan bagi an-nabi. Yaitu kalau seorang nabi kita kata an-nabi Maka kalau ramainya Nabi disebut dengan Al-Anbiya. Justru itu surah ini dinamakan surah Al-Anbiya. Disebut secara umum surah para Nabi. Ini memberikan kita isyarat bahawa surah ini pasti bukan cerita satu Nabi sahaja. Bukan dua Nabi sahaja. Maka pasti ada ramai Nabi di dalam surah ini. Okay. Kalau surah-surah sebelum ini, kita mengetahui nama surah itu disebutkan seorang daripada Nabi secara khusus. Macam surah Yunus, guna Nabi Yunus. Surah Yusuf, sebut Nabi Yusuf. Surah Ibrahim, sebut nama Ibrahim. Surah Hud. Ha. Uh, jadi, Malam ini Allah membawa kita kepada mengambil perhatian tentang apa yang ada para Nabi itu. Nabi itu Nabi yang mana. Sedangkan kita belajar, kita diberitahu oleh Allah di dalam Al-Quran dan juga di dalam Hadis bahawa Nabi dan Rasul ada 25 orang yang kita ketahui namanya bermula daripada Adam dan berakhirlah dengan nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi nama jadi nabi yang manakah yang Allah hendak maksudkan bagi nama para anbiya? Maka tidak lain tidak bukan kita kena mendapatkan ayat-ayat yang ada menceritakan tentang para nabi ini. Jadi tuan-tuan, kenapa surah ini dinamakan dengan surah para nabi? kerana dalam surah ini didapati ya daripada 112 ayat didapati 44 ayat eh ya, daripada 112 44 daripadanya adalah merangkumi cerita tentang 17 kisah para nabi alaihi musallatu wassalam okey kerana surah ini memuatkan 17 cerita para nabi maka surah ini dinamakan dengan surah para nabi al-anbiya okey para nabi yang dimaksudkan di dalam surah ini yang 17 tadi itu siapa okey surah al-anbiya ni permulaan cerita para nabi itu adalah bermula daripada kisah Nabi Allah Musa dan juga Nabi Allah Harun alaihi wassalatu wassalam. Tapi ayat dia pendek je. Berapa ayat? Tiga ayat. Bermula ayat nombor 48 sehingga ayat nombor 30. Uh, kata orang Perak, uh, pendek berbenuh ha, tiga ayat, kisah Musa dengan Nabi Harun. Kenapa ringkas sangat kisah Nabi Musa dengan Nabi Harun dalam surah Al-Anbiya ini? Uh, jawapan dia adalah, sebelum surah Al-Anbiya, kita dah lalui surah apa? Kita dah lalui surah Taha. Kan sebelum surah Al anbiya kita dah jumpa surah Taha. Surah Taha, surah yang paling banyak memuatkan kisah Nabi Allah Musa dengan Nabi Allah Harun. Justru itu, surah selepasnya iaitu Surah Al-Anbiya tidak perlu lagi memperincikan. Cukup dengan sekadar tiga ayat. Itu di antara justifikasi mengapa tiga ayat sahaja cerita Nabi Musa. Okey cerita yang kedua iaitu kisah nabi yang ketiga adalah nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam kisah nabi Ibrahim ini merupakan kisah yang paling panjang berbanding dengan nabi dan rasul yang lain yang ada dalam surah al-anbiya berapa ayat ada 21 ayat yang bermula daripada ayat nombor 51 sehingga ayat 71. Okey. Kisah Nabi Ibrahim. Kenapa kisah dia paling panjang? Dalam kisah Nabi Allah Ibrahim ini. Kerana kita sudah melalui sebelum ini. Ketika kita membincangkan surah Ibrahim iaitu surah yang ke-14. Kita ketahui Nabi Ibrahim ini adalah bapa bagi segala para Nabi. Maka apabila surah ini surah para Nabi, maka, maka hikmahnya dipanjangkan kisah Nabi Ibrahim kerana dia adalah bapa bagi Nabi-Nabi yang ada. Itu di antara justifikasi kenapa surah uh, kisah Nabi Ibrahim paling panjang dalam surah al anbiya Itulah setakat dapatan yang saya uh, sempat rujuk dalam beberapa kitab yang membincangkan tentang surah al anbiya Okey. Kemudian Nabi yang keempat iaitu Nabi Allah Ishaq alaihi salam dan kisah Nabi Yaqub alaihi salam yang mewakili dua ayat sahaja iaitu ayat 72 dan 73 nah 72 dan 73 kenapa cerita mereka ini pendek sahaja? wallahu taala alam saya tidak dapat uh, saya tidak menemukan lagi uh, perbincangan kenapa kisah Isak dan Nabi Yakub ni dua ayat saja dalam surah al anbiya Manakala kisah Rasul yang berikutnya, iaitu kisah Nabi Allah Lut alaihi salatu wassalam yang juga dua ayat sahaja. Ayat 74 dan 75. Selepas ayat 75, iaitu ayat 76, sampai ayat 77, dua ayat sahaja tentang kisah Nabi Allah Nuh alaihi salatu wassalam. Okey. Kemudian selepas ayat 77 kita sampai kepada ayat 78 sampai 82. Lima ayat Allah sebut kisah Nabi Allah Daud dan Nabi Allah Sulaiman alaihi salatu wassalam. Hanya lima ayat Kemudian kita baca lagi ayat yang berikutnya iaitu ayat 83 sampai 84 dua ayat sahaja tentang kisah Nabi Allah Ayub alaihi salatu wassalam. Kita baca lagi ayat yang berikutnya itu ayat nombor 85 sampai 86 dua ayat sahaja Allah menyebutkan secara ringkas Nabi Ismail, Nabi Idris dan juga Nabi Zulkifli alaihimussalatu wassalam iaitu bermula ayat 85 sehingga ayat nombor 86. Kita baca lagi. Ada tak ayat lain? Ada. Lepas ayat 86 baca ayat nombor 87. Masa baca ayat nombor 87 sampai 88 dua ayat sahaja berkenaan dengan Nabi Allah Yunus alaihi salatu wassalam baca lagi ayat nombor 89 sampai 90 dua ayat sahaja Allah cerita tentang Nabi Zakaria dan Nabi Yahya alaihi salatu wassalam dua ayat sahaja kenapa Nabi Zakaria Yahya pendek saja ayat ini kita tahu justifikasinya kerana sebelum ini sudah ada cerita mereka yang agak panjang semasa uh, dibicarakan kisah Zakaria doa nak dapat anak namanya Yahya iaitu dalam surah Maryam tapi dekat surah Anbiya ni Allah ringkaskan sahaja manakala kisah nabi yang terakhir sekali dan dari sudut susunan sejarah para nabi dan rasul aa, memang sangat tepat diletakkan nabi Isa pada rasul yang terakhir dalam kisah para rasul ini nah iaitu hanya diwakili oleh satu ayat sahaja iaitu ayat yang ke-91 jadi tuan-tuan Tuan-tuan kena meneliti dengan lebih lanjut kisah 17 para nabi itu uh, cukup tak 17 para nabi ni saya pun tak kira juga takut saya tersalah. Okey nabi cukup, bin, cukup cukup ya. Uh, alhamdulillah kalau tersalah tolong tegur. Okey daripada 17 para nabi itu ayatnya cukup tak 44 ayat. ke ada kekurangan. Okey. Daripada 17 kisah para nabi yang ada dalam surah Al-Anbiya ini, maka surah ini dinamakan dengan surah para nabi. Okey, kenapa dengan para nabi tu? Okey, kenapa dengan para nabi? Yang ini kita kena sebab ayatnya agak panjang 44 ayat. Ah uh, sesi ulang kaji kita ni kita memang kurang dari sejam sebab kita pun nak tunggu waktu Isyak. Jadi kita saya mohon maaf tak dapat nak bacakan uh, satu ayat satu ayat daripada kisah Nabi Musa sampai kepada Nabi Allah Isa tapi kita boleh sebut secara rumusannya dalam kisah 17 para nabi itu kita akan mendapati ada banyak doa-doa dalam kisah para nabi itu dia banyak cerita tentang doa-doa para nabi. Jadi kalau tuan-tuan nak mencari doa-doa para nabi yang paling banyak adalah dalam surah Al-Anbiya juga. Okey, tuan-tuan rahimani wa rahimakumullah, semoga tuan-tuan dan -tuan, puan-puan sudah jelas kenapa surah itu dinamakan Al-Anbiya dan siapakah Al-Anbiya itu. Jadi kalau kita sebut pasal Nabi dan Rasul ni, saya yakin kita semua tahu apa yang ada pada para Nabi ni sudah pasti akan memberi kentumpuan tentang perjuangan dakwah mereka menyebarkan Islam membenteras kesyirikan dan membawa kepada keesaan Allah Subhanahu wa taala. Justru itu rumusan dari 112 ayat surah al-anbiya ini maka para ulama menyebutkan surah al-anbiya ini adalah surah yang Allah nak menjelaskan tentang kesungguhan perjuangan pengorbanan para nabi dan rasul itu menyeru manusia kepada mengesakan Allah. Okey, satu. Dalam masa yang sama para rasul dan nabi ini mereka menyuruh juga kepada manusia agar memberi perhatian kepada hari kiamat. Okey. Jadi mudah saja uh, nak ingat surah ambiat ni iaitu uh, dakwah para rasul ke arah mengesakan Allah dan juga ke arah mengingati hari akhirat. Okey. Mengingati hari akhirat. Okey. Saya tunjukkan satu contoh ayat yang para rasul ini mengingatkan tentang hari akhirat iaitu pada ayat yang pertama sekali. Okey, maknanya selepas kita membaca bismillahirrahmanirrahim kita baca ayat pertama surah al-anbiya Allah dah sebut dah tentang apa? Iqonta iq iqtaraba lin nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun Allah Taala telah kata telah hampir datang kepada manusia hari perhitungan amal. Ha, tengok ayat pertama surah Al-Anbiya Allah dah ingatkan tentang kiamat dah dekat dah dekat manusia tu. Tapi manusia tu buat apa? Wahum fi ghaflatin mu'ridun. Sedap tetapi mereka berada dalam keadaan yang sentiasa lalai dalam keadaan mereka juga berpaling. Ha, jadi ayat pertama ni menjadi isyarat kepada tujuan diutuskan para nabi itu. Oh, Rupa-rupanya Allah menghantar para nabi ini misi mereka adalah untuk mengingatkan manusia terhadap hari perhitungan amal. Okey ayat kedua Allah mengatakan mereka Allah cerita mereka ni pula walaupun rasul itu selalu mengingatkan tentang hari kiamat Allah mengatakan manusia itu mayatihim min zikrim min rabbihim muhtafin illa istama'u wahum yal'abun tapi mereka buat apa setiap rasul yang berikan mereka peringatan tentang hari kiamat mereka tidak mengambil indah tapi apa yang mereka buat mereka mendengarnya sambil mempermain mainkan apa yang para rasul itu hendak sampaikan. Ha. Jadi ayat 1 dan 2 surah Al-Anbiya menguatkan lagi apa yang telah kita bincangkan pada objektif surah Al-Anbiya. Jadi saya ulang kembali surah Al-Anbiya adalah surah tujuannya K okay. 120 112 ayat adalah Allah nak menjelaskan tentang rasul rasulnya yang Allah telah utuskan yang 17 rasul itu yang terdiri daripada 44 ayat bermula daripada Nabi Allah Musa sampailah kepada Nabi Allah Isa adalah membawa kepada misi mengesakan Allah dan mengingatkan tentang penghitungan amal pengisapan amal di hari akhirat. Okey, kepada perempuan rahimani rahimakumullah, moga-moga jelas. moga-moga faham. Tetapi kalau nak tahu apa lagi yang para rasul ini lakukan, perihal para rasul itu apa, maka kenalah baca satu persatu ayat-ayat yang telah kita sebutkan tentang para nabi itu. Jadi kita terus bincang kepada uh, tapi sebelum tu uh, izinkan saya untuk uh, berkongsikan ada ada satu keunikan surah al-anbiya ini uh, telah berlakunya dalam surah al-anbiya ini ada pengulangan sebanyak lima kali uh, kalimah aliha uh, aliha ni maksudnya adalah cerita tentang ketuhanan. Alihatan. Alihatun. Tentang perkataan alihah. Jadi kalau nak tahu lima kali diulang uh, kalimah alihatun, maka tuan-tuan kena rujuk ayat 21, 22, 24, 43 dan 99. Ayat 21, 22, 24, 43, 40, 49. Kita akan mendapati Allah menyebutkan tentang ketuhanan. Jadi sangat, sangat kena dengan tujuan surah. Sebenarnya surahlah. Sebenarnya surah, tujuan surah dikeluarkan setelah meneliti kesemua ayat. Ha, itulah sepatutnya. Maknanya tujuan surah itu, ia diambil daripada melihat bentuk, bentuk. Ayat isu-isu uh, dalam surah tersebut Bincang tentang apa Kemudian digabungkan dengan nama surah itu Tentang apa Itulah keluarnya uh, Tujuan surah Para Nabi memberikan tumpuan kepada Membawa isu ketauhidan Apa tema yang boleh kita ringkaskan Daripada surah Al-Anbiya ini Okey, temanya adalah tentang pengutusan para rasul kepada manusia adalah satu rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. inilah ulang kaji secara ringkas yang dapat saya kongsikan untuk surah al-anbiya. Okey, setakat ni ada sebarang persoalan ke? Ada sebarang pertanyaan? Tuan-tuan? Tak -tuan? cek dengan FB, tak ada Ustaz. Okey, kalau tiada soalan, kita berhenti dengan kadar ini sebab isyak pun tak lama lagi akan masuk. Maka kita buat persediaan untuk solat isyak. Okey, mungkin nak boleh ambil kesempatan makan malam ke. InsyaAllah, kita jumpa sesi selepas Aisyah. Uh, kita akan bincang surah tentang satu ibadah yang besar bagi orang yang beriman iaitu surah haji. Uh, apa perkaitan surah haji dengan surah Al-Anbiya? Surah Ibadah Haji Allah letakkan selepas surah Para Nabi. Apa perkaitan ibadat haji dengan Para Nabi? Begitulah persoalan, apakah perkaitan surah Para Nabi dengan surah sebelumnya iaitu surah Taha? Ha. Siapa yang mengikuti sesi ulang kaji surah Taha kita dah tahu bahawasanya okey siapa yang ikut wahyu ilahi maka ia akan dapat kebahagiaan keuntungan kejayaan jadi wahyu ilahi itu adalah merupakan hidayah maka selepas surah taha Allah sebutkanlah siapakah yang menerima wahyu itu Siapa yang membawa hidayah itu? Itulah yang ada pada tujuh belas para Nabi. InsyaAllah kita jumpa sesi jam sembilan suku malam. Okay? Kita akan selesaikan satu lagi surah yang berada pada juzuk yang ke-17 iaitu surah haji kita jumpa InsyaAllah jam 9 suku Semoga Allah memudahkan uh, Pembelajaran kita Semoga jelas Kalau ada mana-mana kekurangan Mohon ampun dan maaf Jika ada mana-mana Pembetulan Tolong maklumkan okay? Tolong maklumkan Saya uh, sangat suka Kalau ada sebarang uh, Teguran Sebarang tambah baik Ataupun ada maklumat-maklumat tambahan pun sangat dialu-alukan. Moga-moga ada manfaat. Kita tutup pengisian kita seperti mana sunnah Nabi SAW. Semoga Allah mengampunkan dosa-dosa kita dengan kita membaca tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atu bu ilai. Jazakallah khairan. Terima kasih Ustaz. Terima kasih semua. Oh, sama-sama. Kita jumpa lagi insya-Allah. Insya-Allah.